Assalamualaikum. Ayah tu Ayah. Sihat kan? Lama tak jumpa. Alhamdulillah. Okay. Eh, boleh lah. Alhamdulillah. Okey tu. Tu Ayah sihat? Oh, dia tak diam dah. Ada umur tahun ni berapa? 70 dah? 71. Haa, nampak? Lama pecah berapa belas tahun pecah tu? Haa, dia berapa? 12. Haa, okey tadi. Tadi berapa?